yang fardu, clear dulu, selesaikan dulu masalah wa, yang wajib dan dah. Jangan minat buat yang sunat, duha buat, tahajud buat, witir buat, solat fardu. Tentuan, kadang-kadang buat, kadang-kadang tak buat, tak jadi. Pasal ada setengah pendapat yang kuat dalam mazhab Syafi'i kita, selagi mana solat fardu kita tuan-tuan tak selesai, ibadah sunat kita tidak sah tuan-tuan. Dia kata selagi mana solat fardu kita ada yang sepatut kita qada tuan-tuan, tiba-tiba kita buat, kita minat solat sunat tuan-tuan. Solat fardu lama dah tuan-tuan tak solat tuan-tuan. Kadang-kadang solat, kadang-kadang tak solat. Ada pendapat mengatakan tuan-tuan tak sah solat sunat tadi tuan-tuan. Tak sah. Sebab tu tuan-tuan, kalau kita ada jenis-jenis qada tuan-tuan, zaman-zaman dulu-dulu kita, maka qada cepat-cepat tuan-tuan. Pendapat pertama dalam masalah qada tuan-tuan, selagi mana ada qada tuan-tuan, maka tak sah solat sunat, dia kata. Kena banyakkan masa untuk qada. Banyakkan masa untuk qada, sehingga peruntukkan masa untuk qada, semua masa untuk qada kecuali beberapa ketika. Waktu bila? Waktu nak cari nafkah untuk diri sendiri, anak dan keluarga. Lepas tu waktu rehat sekejap, waktu masuk tandas. Tu je. Waktu lepak kedai kopi ada tak? Kalau ada kata, tuan-tuan, tak boleh kita lepak kedai kopi. Haram jadi lepak kedai kopi selagi mana tuan-tuan tak selesai masalah kata. Lepas tu benda harus, betul tak? Benda harus tuan-tuan, duduk koyang kaki kedai kopi 3 jam. Solat tuan-tuan ada ke tak qada lagi tuan-tuan? Maka berdosa perbuatan tadi tuan-tuan. Solat sunat tak sah tuan-tuan. Itu pendapat tuan-tuan. Syadik sikit tu. Hak kedua pula macam mana? Yang kedua tuan-tuan, boleh solat sunat. Boleh pergi kedai kopi sekali-sekala. Tuan-tuan, macam mana buat? Qada-qada, sunat-sunat tuan-tuan. Buat 50-50, lebih kuat tuan-tuan. Di samping qada, buatlah solat sunat sambil-sambil. Boleh buat macam tu? Itu ringan sikit. Ramai orang buat macam tu, tuan-tuan. Jangan tunggu bulan Ramadan. Ada orang tuan-tuan masuk bulan Ramadan, kita solat sunat terawih, dia qada pula. Mangkuk betul. Pasal apa tunggu bulan Ramadan tuan-tuan nak qada tuan-tuan? Ramadan tuan-tuan, terawih tuan-tuan, bukan datang tiap-tiap hari. Bukan datang tiap-tiap bulan. Tiba-tiba tuan-tuan orang, kita ikut imam sembahyang. Terawih, tiba-tiba kita semayang kodoh. Memang macam tu tuan-tuan boleh. Boleh tak? Boleh. Tapi rugi tak? Perbuatan tersebut merugikan kita tuan-tuan. Kenapa? Kerana tuan-tuan, kalau lah dengan sebab kodoh tadi kita tak buat solat, tak buat solat sunat tuan-tuan, solat sunat terawih kita hak mari sekali tahun, rugi tak? Rugilah kita tuan-tuan. Sepatutnya kodoh tuan-tuan tak tunggu bulan Ramadan. Boleh kodoh tak? Boleh tuan-tuan. Tidak kita ni. Tapi ada orang dia buat tuan-tuan. Ha? Qada pun main semangat juga tuan-tuan. Dia ikut ramai-ramai tuan-tuan. Nak semangat juga tuan-tuan. Asyik semangat je dia tuan-tuan. Biar ilmu tak ada pun tak edit tuan-tuan. Sah-sah tapi merugikan tuan-tuan cara amalan macam tu tuan-tuan. Boleh buat tapi rugi cara amalan macam tu tuan-tuan. Kenapa? Kerana umur kita tuan-tuan, kita tak boleh nak yakini, boleh panjang, boleh sambung umur kita, tak boleh. Duk tunggu nak qada bulan Ramadan, takut-takut belum sampai bulan Ramadan, kita balik kampung awal. Menjah. Balik Bukit Teratai, tuan-tuan. Naya kita tuan-tuan, tak sempat qada, tuan-tuan. Mati dalam keadaan, berdosa tuan-tuan. Qada. Lebih-lebih lagi qada yang lebih-lebih lagi kita tinggal tadi dengan sengaja. Dua kena buat, qada kena qada dan taubat kena taubat. Kalau tak sengaja, kalau tak sengaja qada saja tapi tuan-tuan tak sunat taubat. Boleh taubat tapi tak sunat ketika tu tuan-tuan. Tu bagi yang tak sengaja, contohnya tertidur. Tu tak apa tuan-tuan. Tak wajib qada segera lepas tu tuan-tuan. Contoh tak wajib qada segera. Tidur pukul 11 malam. Biasa boleh bangun pukul 5 pagi, biasa boleh bangun pukul 4.30 pagi, tiba-tiba hari itu pukul 9 pagi bangun. Tiba-tiba tu bukan walik. Secara tak sengaja tuan-tuan. Jam loceng dah kunci, BlackBerry dah kunci, semua kunci, tak bunyi tuan-tuan semua. Macam mana buat? Wajib qada segera tak? Tak wajib qada segera dalam masalah ni tuan-tuan. Pasal apa? Pasal dia tinggal bukan
Bukan dengan cara sengaja dalam bab ni tuan-tuan. Tak wajib qada segera. Hak wajib qada segera hak mana tuan-tuan? Bangun tengok bola pukul 3 tuan-tuan. Kan? Dia tidur lewat dah tuan-tuan. Pukul 3. Nak masuk subuh, dia pun tidur dah. Sekalipun dia masuk, dia tidur sebelum masuk waktu subuh dengan sebab tuan-tuan. Kan? Dia sengaja melengoh-lengohkan daripada awal tuan-tuan menyebabkan dia penat ketika tu tuan-tuan. Maka kalaulah dia bangun pukul 9 ketika tu tuan-tuan, dia masuk dalam bab orang meninggalkan solat dengan sengaja. Ataupun dah bunyi dah azan subuh. Hai, tambah lagi ni. Kan? Dia pun tidur balik. Sedar-sedar pukul apa? Sedar-sedar pukul 9. Dia wajib qada segera dan wajib bertaubat seberapa segera. Beza tak? Itu beza. Seterusnya. Menurut riwayat Abu Daud, khamsu salawatin katabahunna Allahu 'alal 'ibad man jaa'a bihinna lam yudayyi' minhunna shay'an istikfafan bihaqqihinna kana lahu indallah ahdun an yudkhilahul jannah wa man lam ya'ti bihinna falaysa lahu indallahi ahdun in syaa'a 'adzabahu wa in syaa'a adkhalahul jannah. Lima waktu sembahyang yang diwajibkan oleh Allah ke atas hamba-hambanya. Sesiapa melakukannya dengan tidak mencuaikan sedikit pun daripadanya dan tidak memandang ringan akan kewajipannya, maka baginya perjanjian, iaitu janji di sisi Allah bahawa dia pasti akan dimasukkan ke dalam syurga. Amin. Orang yang laksanakan keparduan tanda Allah Ta'ala nak janjikan nak masuk dalam syurga. Berapa jenis fardu dalam bab solat ni? Lima tanda. Lima. Lima keparduan tu jaga betul-betul, Nabi nyatakan pada kita Allah Ta'ala nak masukkan dalam syurga tanda. Kan? Dalam bab solat ni tanda. Jaga hak lima ni. Pasal apa tanda? Solat ni tanda kalau kita boleh jaga dengan betul tanda. Sampai pada maksud yang sebenar tanda. Allah Ta'ala bagi tahu pada kita tuan-tuan. Kerja kita jadi ringan. Kerja mak ayah jadi ringan. Kerja polis jadi ringan. Kerja penguat kuasa jadi ringan. Semua jadi ringan. Pasal apa? Pasal inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar. Pasal sesungguhnya salat itu apabila kita dirikan dengan penuh tuan-tuan. Tata tertib, syarat cukup, rukun cukup, sunat-sunat pun kita buat dengan penuh keikhlasan kita tuan-tuan. Buat lillahi ta'ala ketika itu. Maka kata Allah, solat tadi dapat mencegah diri kita daripada terlibat dengan perkara keji dan mungkar. Betul tak saya sebut tadi, kerja polis jadi ringan. Pasal apa? Pasal tuan-tuan, orang yang sembahyang dia mencuri tak? Tak mencuri. Orang sembahyang makan riba tak? Tak makan riba. Orang sembahyang tuan-tuan merompok tak? Tak merompok. Ringan tuan-tuan. Tugas mak ayah ringan tak? Ringan tuan-tuan, hanya suruh anak semayang tuan-tuan. Bila semua semayang elok tuan-tuan, maka kuasa ni tuan-tuan akan ada dalam diri anak-anak kita, ada dalam masyarakat kita tuan-tuan. Ringan kerja tuan-tuan. Kita hari ni duk takut tuan-tuan. Walha tuan-tuan, Allah Ta'ala bagi dah kuasa yang ada pada solat tuan-tuan. Bila kita buat betul-betul tuan-tuan, insya-Allah kuasa mencegah ni tuan-tuan ada pada diri kita, ada pada masyarakat kita apabila semua orang buat yang terbaik. Hari ni nak buat wuduk pun ramai orang tak nak sokong tuan-tuan. Pasal apa? Pasal ramai rupa-rupanya orang tak lulus dalam bab solat tuan-tuan. Pasal apa tu? Orang tak takut dalam bab wuduk ni pasal apa tuan-tuan? Pasal dia terlibat. Wuduk ni tuan-tuan, hak nak potong tangan, hak nak rejam, hak nak rotan tuan-tuan sampai 100 kali rotan tu. Pada siapa tu? Pada orang yang bersalah. Orang Islam yang bersalah tuan-tuan. Hak tak bersalah rejam tak? Hak tak salah tak rejam tuan-tuan. Hak tak mencuri, potong tangan tak? Tak potong tangan. Hak berzina baru rejam. Hak tak berzina, rejam pasal apa? Lepas tu pasal apa takut sangat tu? Pasal apa yang takut sangat duk kaluk ribut tuan-tuan? Sampai nak mempermainkan tuan-tuan. Sampai ada seorang sanggup mempermainkan hudud Allah tuan-tuan. Kita ni makhluk Allah. Allah Ta'ala bagi undang-undang. Kita kata undang-undang ni tak adil. Tengok. Teruk punya orang sana. Orang macam ni dia kata macam ni. Dia kata, kalau laksanakan hudud di negara kita ni, negara majmuk ni, orang Islam kita potong tangan. Dalam sekali,
Orang Islam habis kudus tangan. Orang Islam kita potong tangan. Orang kafir hanya cukup ha, dengan 2 bulan je semata-mata. Adik tak kata? Tak adik. Tengok. Tengok. Orang macam ni lebih baik pisu daripada boleh cakap. Kenapa? Kalau dia bercakap macam ni tuan-tuan, mengundang bala Allah Ta'ala tuan-tuan. Ha? Kalau dia bercakap dalam suasana masyarakat kita, kalau Allah Ta'ala turun bala, bukan dia seorang kena. Ramai-ramai kena tuan-tuan. Semua kena tuan-tuan. Kenapa? Kerana tuan-tuan, hak cakap ni bukan calon-calon orang. Orang yang berpengaruh tuan-tuan. Kalau Allah Ta'ala turun bala, semua kena tuan-tuan. Sebab tu saya bagi tahu tuan-tuan, orang macam ni lebih baik bisu daripada boleh bercakap tuan-tuan. Kalau dia nak bercakap sampai setahap nak petikai Quran dan hadis, sampai setahap dia nak petikai hukum hakam dalam agama tuan-tuan. Jangan bercakap tuan-tuan. Sebab tu Nabi bagi tahu, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan aw liyasmut aw kama qala. Nabi bagi tahu, barang siapa yang benar-benar beriman kepada Allah dan hari akhir, maka hendaklah dia bercakap hanya benda baik. Benda hak betul-betul tu. Benda hak betul dengan syariat, betul dengan Quran hadis, cakap. Hak tak betul, hak tak betul jangan cakap, diam sudah. Kita bagi laluan pada daun azab, sambulkan. Dan sesiapa yang tidak menunaikannya, yaitu tidak menunaikan kewajipan solat fardu 5 waktu, maka tidak ada baginya di sisi Allah sebarang perjanjian. Sekiranya Allah menghendaki, Allah akan mengazabkannya. Dan jika Allah menghendaki, Allah akan memasukkannya ke syurga. Terlepas daripada perjanjian. Pasal apa? Pasal dia tak buat. Tak buat tuntutan-tuntutan dalam agama. Tak solat. Solat ni tuan-tuan, solat ni bukan benda kecil tuan-tuan. Kalau kita tak solat tuan-tuan, sama ada sengaja ataupun tak sengaja tuan-tuan, dia ada hukum dia. Lepas tu kita kena mengaji hukum. Bila kita tahu hukum tuan-tuan, kita jadi takut. Takut pada siapa? Takut pada Allah. Pasal hukum ni hukum siapa? Hukum Allah. Ada satu hadis Nabi nyatakan, man tarakas salat muta'ammidan faqad kafara jihara. Zahir hadis ni tuan-tuan, barang siapa yang tak semayak dalam keadaan sengaja. Sengaja tak semayak tuan-tuan. Sibuk musyawarah, tiba-tiba tak semayak. Faqad kafara jihara, maka kafir ia secara terang-terang. Ulama ada menyatakan penafsiran tuan-tuan berkaitan dengan hadis ini. Pertama, orang yang tak semayang dalam keadaan sengaja. Sengaja tak semayang. Dalam keadaan dia meyakini solat itu wajib bagi diri dia. Memang dia tahu solat ni pentaklifan, kewajipan pada diri dia. Tapi sibuk tak semayang. Sibuk dengan agenda dunia, sibuk cari duit, sibuk cari pangkat, tiba-tiba tak semayang, semayang fardu. Solat fardu tak tunai tanda. Maka dengan sebab dia masih lagi berpegang dengan solat itu masih wajib, maka tuan-tuan, dia hukum dihukumkan ketika itu hukum kufur nikmat. Kufur nikmat ataupun dipanggil fasik orang macam ni. Dosa besar tetap dosa besar, tapi kufur nikmat dia panggil. Pihak kerajaan nak buat macam mana ni? Orang macam ni, pihak kerajaan yang memerintah kena ambil satu peranan tuan-tuan. Kena buat macam mana? Panggil nasihat. Panggil nasihat supaya taubat dan qadha balik solat yang ditinggalkan. Sampai satu masa berterusan tuan-tuan, nasihat demi nasihat tak pakai juga. Paling lama 2 tahun tuan-tuan disebut dalam kitab. 2 tahun tak semayang juga tuan-tuan. Maka pihak kerajaan kena ambil tindakan tuan-tuan, kena hukum pancung orang macam ni. Bunuh orang macam ni tuan-tuan. Bila dah mati dengan sebab bunuh tadi tuan-tuan, jenazah dia tadi tuan-tuan boleh uruh macam biasa tuan-tuan. Boleh uruh macam biasa. Dimandikan dia, dikafankan dia, disolatkan dia dan dikebumikan di perkuburan Islam walaupun dia mati dalam keadaan fasik tuan-tuan. Tu yang pertama. Yang kedua, dia tak solat juga. Sibuk, sama-sama sibuk. Ha? Sama-sama agenda dunia. Cuma bezanya, yang kedua ni tak solat dengan sebab dia berpandangan solat itu tak wajib pada diri dia. Dia pegang solat.